Hey. Ini raya ada promotion tak? Eh, raya mestilah ada promotion. Apa yang tak ada? Jom. So, untuk geng-geng kanjur-kanjur dekat luar sana nak cari tayar, acak ada promotion tayar raya ni. Kita ada Hankook Ventus Prime. Alright, kita ada Toyo Tire CR1, TR1 pun kita ada. Alright, untuk saiz besar dan untuk saiz kecil. Then next brand, kita ada Falcon guys. Okay, Falcon Japan quality. Kita ada banyak tayar Falcon kat sini. Untuk raya ni, acak memang nak bagi habis je. Ha, korang datang, angkat 4 biji, memang harga modal dia acak bagi korang guys. Alright, so untuk tayar performance, kita ada Potenza RE004 daripada Bridgestone. Alright, so untuk tayar-tayar yang macam biasa-biasa, kita ada Bridgestone Ecopia, kita ada Bridgestone Techno, and then banyak lagi tayar lah. Okay, so siapa-siapa yang nak promotion, dapatkan promotion raya ni, kasih halo guys. Eh, acak, tayar je ke? Tak ada rim ke? Eh, mestilah ada, takkan tayar je, jom. Alright, so untuk rim, kita ada Rexer, ready stock untuk korang semua. Ha, berapa kotak yang korang nak? Kita ada Vox 5L, kita ada Vox 105, kita ada RP10X, banyak rim besar daripada 15 sampai 20 inci guys. So nak raya ni, kasut dengan rim dah baru ke belum? Kasih Roger dulu guys, jom. Eh, Acak, tadi tayar yang ni, tadi mention saya tak nak lah. Saya dah bagi Falcon, Potenza, Bridgestone, Yokohama, semua you tak nak. You nak good year. I ada good year. Kalau you tak cakap awal-awal, kenapa? Jom, let's go. So, untuk good year, Acap ada Assurance Triple Mag 2. 195-15 ni tayar favourite lah untuk geng-geng 15 inci. So, you pakai rim size berapa? 16. Okay, untuk 16, Acap ada 205-45-16 ataupun 195-60-16. So, untuk geng-geng tayar besar, Eagle F1. Okay, good year Eagle F1. Alright, untuk raya ni Acap memang buat promotion lah, bagi habis je tayar ni semua. Kalau korang nak, kasih grab, kasih dering Acap. Let's go. Ciao. Alright guys, so kalau korang suka dengan video Acap, korang boleh subscribe, like and share guys. So, nak video yang seterusnya, boleh komen di bawah guys. Assalamualaikum.